Hai, salam sahabat semua. Welcome to Haris Christian Channel. Ramai dari kalangan pemohon bantuan prihatin nasional bertanya berkenaan keputusan BPN dan jumlah bayaran tidak sama dengan yang telah diumumkan tempoh hari. Ada juga yang mendapat keputusan tidak layak bagi permohonan BPN mereka. Dalam peruputusan Perdana Menteri pada 10 Mei 2020 juga ada menyebut perkara ini. Teruskan menonton video ini sampai habis ya. Sebagai bukti sokongan anda yang dihormati, jangan lupa tekan butang subscribe, like, komen dan share video ini. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Rayuan BPN dilanjutkan sehingga 31 Mei 2020. Status semasa permohonan baru dan rayuan BPN baru saja dikeluarkan. Namun, isu bayaran BPN pada 9 Mei ini menjadi bualan rakyat Malaysia dan tular di media sosial. Ramai di kalangan pemohon mempersoalkan keputusan LHDN bagi beberapa status BPN terutama bagi permohonan baru dan rayuan. Dalam petikan peruputusan khas Perdana Menteri pada 10 Mei 2020 berkaitan isu bayaran BPN ini, Perdana Menteri menyebut bahawa terdapat rungutan daripada orang ramai yang gagal menerima bayaran ini atas pelbagai sebab. Antaranya kerana maklumat yang diisi tidak lengkap. Ada juga yang permohonannya ditolak kerana dalam rekod menunjukkan pendapatan melebihi syarat kelayakan. Tetapi, mereka ini sebenarnya telah hilang pekerjaan dan hilang sumber pendapatan. Ada juga antara yang memohon adalah pelajar yang telah menerima bantuan BPN bagi kategori pelajar. Jadi, permohonan mereka untuk mendapatkan bayaran BPN bagi kategori bujang ditolak. Oleh yang demikian, dalam ucapan yang sama, Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa Yang Berhormat Menteri Kewangan telah bersetuju untuk melanjutkan tempoh rayuan permohonan BPN sehingga 31 Mei 2020. Adakah anda salah seorang daripada pemohon baru dan rayuan yang mana keputusan BPN adalah tidak lulus? Anda boleh membuat rayuan semula, ya, dengan gunakan dua kaedah berikut. Kaedah permohonan rayuan BPN baru. Pertama, melalui email di rayuanbpn@hasil.gov.my. Kedua, hadir sendiri ke kaunter-kaunter LHDN bermula 11 Mei 2020 dan 12 Mei 2020. Sila bawa dokumen sokongan berkaitan seperti bukti kehilangan pekerjaan atau pengurangan pendapatan. Alasan pemohon atau pasangan mempunyai syarikat yang berdaftar dengan SSM juga boleh membuat rayuan dengan membawa dokumen penyata pendapatan terkini. Mana-mana rayuan yang memenuhi syarat dan munasabah akan diluluskan. Setakat ini, kerajaan telah meluluskan 2.3 juta permohonan BPN, termasuk permohonan baru dan rayuan, yang melibatkan jumlah pembelanjaan sebanyak RM1.7 bilion. Dengan kelulusan tersebut, jumlah penerima BPN setakat ini ialah 10.6 juta orang yang melibatkan bayaran berjumlah RM11 bilion. Anda juga boleh menghubungi Hasil Care Line di talian 03-8911-1000 pada waktu pejabat atau melayari www.hasil.gov.my dengan mengisi borang maklum balas pelanggan pada ruangan pertanyaan atau aduan. Berikut adalah kenyataan media Lembaga Hasil Dalam Negeri berkenaan rayuan seperti yang dipaparkan. Rayuan Bantuan Prihatin Nasional BPN dibuka sehingga 31 Mei 2020. Pertama, berdasarkan pengkalan data Bantuan Sara Hidup BSS dan data cukai Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia, seramai 8.3 juta penerima telah diluluskan untuk fasa pertama Bantuan Prihatin Nasional dengan jumlah peruntukan RM9.3 bilion. Kedua, sistem BPN telah dibuka untuk tujuan permohonan baru dan rayuan daripada 1 hingga 30 April 2020 bagi mereka yang tiada dalam pangkalan data BSS dan percukaian. Ketiga, sejumlah 2.3 juta permohonan baru dan rayuan BPN telah diluluskan dengan implikasi kewangan sebanyak RM1.7 bilion. Kelulusan dibuat berdasarkan semakan silang dengan pengkalan data yang terkini daripada 10 agensi kerajaan yang berkaitan seperti Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM, LHDNM, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja dan Jabatan Pendaftaran Negara.
Keempat, untuk memastikan hanya mereka yang betul-betul layak sahaja menerima VPN, semakan data telah dibuat dengan amat teliti. Semakan ini juga bertujuan untuk mengelak sebarang penipuan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Kelima, kerajaan telah mendapati terdapat banyak rungutan terutamanya melalui media sosial daripada mereka yang telah ditolak permohonannya. Antara sebab utama permohonan ditolak adalah kerana pemohon mempunyai pendapatan yang melebihi syarat VPN. Pelbagai sebab lain termasuk tidak mematuhi syarat tertentu seperti kelayakan umur, status pelajar sepenuh masa dan lain-lain. Contohnya, terdapat 240,465 permohonan diterima daripada pelajar sepenuh masa sedangkan mereka tidak layak mendapat VPN kerana telah layak mendapat RM200 menerusi bantuan pelajar institusi pengajian tinggi secara one-off. Keenam, kerajaan juga telah menerima aduan antara permohonan yang ditolak adalah daripada pemohon yang telah kehilangan pekerjaan atau mengalami pengurangan pendapatan yang ketara baru-baru ini. Justru, pemohon boleh membuat rayuan untuk pertimbangan semula dengan mengemukakan dokumen sokongan yang membuktikan kehilangan pekerjaan atau pengurangan pendapatan. Rayuan boleh dibuat melalui email kepada LHDNM atau hadir di mana-mana pejabat LHDNM. Ketujuh, permohonan yang ditolak atas alasan lain termasuk pemohon atau pasangan mempunyai syarikat yang berdaftar dengan SSM, pemohon juga boleh membuat rayuan dengan mengemukakan dokumen sokongan yang menunjukkan jumlah pendapatan terkini. Kelapan, tempoh permohonan rayuan bagi VPN akan dilanjutkan sehingga 31 Mei 2020, manakala pejabat LHDNM akan dibuka semula 11 Mei 2020 atau 12 Mei 2020 berdasarkan hari bekerja di setiap negeri bagi menerima rayuan tersebut. Rayuan akan diberi pertimbangan yang sewajarnya bagi memastikan mereka yang menepati syarat VPN akan menerima bantuan tersebut. Kesembilan, orang ramai boleh mendapatkan maklumat lanjut berkaitan VPN dengan melayari portal rasmi LHDNM di vpn.hasil.gov.my. Semoga perkongsian ini akan dapat memberi manfaat kepada kita semua dan jangan lupa untuk subscribe channel ini kerana subscribe itu percuma ya. Terima kasih.